Babe, sorry lambat. Babe, sorry lambat. Eh, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Go on tak malam ni? Mestilah. Jom. Syah keluar dulu, eh? Dah malam lah, Syah. Orang perempuan tak elok keluar malam-malam macam ni. Eh, Mak! Syah dah besar ke, Mak? Mana pandai lah Syah jaga diri? Kalaulah Cah tak terlibat dengan Dadah. Dadah membunuh. Jauhi Dadah.